Assalamualaikum dan hai. Jadi kat tangan saya, kita ada sebuah Redmi Note 9S. Saya nak restart dulu sebelum kita sembang-sembang lebih lanjut. Jadi Redmi Note 9S ni merupakan sebuah peranti yang boleh dikatakan ada spesifikasi yang paling mantap dalam kelas mid-range. Tapi saya dengar ada yang mengatakan bahawa dia punya screen tu macam bleeding, macam tak best tengok kan. Bagi saya lah, saya sendiri tengok sebab saya ni jenis mata tak kisah sangat. Jadi bagi saya okey je. Kalau anda jenis peminat yang pakai screen jenis AMOLED, kalau anda pakai ini memang anda boleh tengok lah dia punya bleeding tu memang teruk. So sekarang saya dah habis restart. Okay, first kali kita nak tetapkan dia punya brightness. Okay, ni kenapa slow pula ni Redmi Note 9S pun. Ah, okay, dia dah settle. So kita akan tetapkan dia punya kecerahan paling tinggi. Akan tengok. Okay, dia macam tak berapa cerah kan. So dekat sini saya akan tunjukkan beberapa game yang saya akan main. Kita akan main Call of Duty, Aspart 9, PUBG Mobile, Free Fire, Mobile Legends, Bang Bang, Hong Kong Impact dan juga PES 2020. Jadi 7 game untuk Redmi Note 9S. Dan juga kita akan test dia punya suhu. Sebelum kita test, apa kita tengok dulu suhu dia macam mana kan. Kod anda nak tanya, okey, suhu dia tak main game, tak buat apa, 34 darjah Celsius. Dekat bahagian depan pula kita ada suhu sekitar 35 36 35 36, macam tu lah. Okey, biasalah suhu yang standard. Jadi sekarang kita akan cuba nak main game dengan Call of Duty Mobile dulu. Oh, tengok tu, nampak ada screen bleeding sikit kan. Jadi sekarang kita berada dalam game Call of Duty Mobile. So tengok grafik dia kat sini. Okay, kita ada grafik low, medium, high dan juga very high. Very high kita perlu guna very high. So kita onkan semua dan tengok grafik dia macam mana. Jadi saya dah turun daripada kapal terbang. So kalau nak tengok dari segi grafik dia memang smooth. Okay, kalau ada sikit-sikit frame drop tu benda biasa lah kat Call of Duty Mobile kan. Sebenarnya saya pernah main Call of Duty Mobile dekat peranti Redmi Note 9S ni, dan saya ada nampak sedikit bug lah. Kalau anda main dalam 2-3 game menggunakan grafik yang tinggi, anda akan automatik tiba-tiba dia punya screen tu gelap. Saya pun tak sure lah kenapa. Saya ada juga test kat Redmi 6 Pro yang menggunakan chipset yang sama, iaitu Snapdragon 720G, dan dia ada masalah yang sama. So apa yang saya boleh cakap ialah kemungkinan besar masalah dari segi chipset Snapdragon 720G lah. Sebab saya dah guna chipset yang dekat Redmi 5 Pro, tak ada pun masalah macam ni. So kalau tengok dari segi grafik memang padu, tak adalah frame drop. Dan kalau anda nak beli untuk main Call of Duty Mobile, memang saya sarankan. Alamak, dah mati, dapat umur 5. Good game, good game. Jadi kita tengok suhu kat bahagian depan. Okay, kat bahagian depan kita ada suhu sekitar 42. Okay, 43 44. 44 lah maksimum. Okey lah kan. Ui, belakang dia berkilat cong. So tengok kat bahagian belakang ialah suhu sekitar 40 42 43. 43 paling panas kat sini saya jumpa. Okey lah, grafik tinggi, suhu tak terlalu panas, 43 je. Jadi okey lah bagi saya kan. Jadi kita dah habis, jom kita tukar game. Kita nak main apa lepas ni? Okey, kita nak main Aspart 9. Jom, inilah dia kita punya game, iaitu Aspart 9. So first kali tengok setting grafik, saya dah tukar dah sebenarnya. Tengok high quality. Jadi jom kita cari satu game dan kita main satu game dan kita test suhu. Memang mantap lah. Terbaik lah. So ada yang bertanya tentang screen dia, masalah screen, iaitu screen bleeding. So kalau tengok sedang main game ni, memang anda takkan perasan sebarang screen bleeding. Sebab ialah grafik untuk gaming kan, kita fokus game, kita tak fokuskan screen. Jadi kalau anda nak cari sebuah smartphone nak main Aspart 9 ni, ui, grafik tinggi kan. Ini Redmi Note 9S lah, tak ada masalah. Nice, kita dah habis game ni. Bug lagi tu, bug. Ui, ini kereta pelik-pelik ni, boleh pula dia menyering. So kita test suhu dia. Alright, so kat bagian depan kita ada suhu sekitar 41. Okay, tak panas sangat. Okay, sebab satu game kan, tapi grafik dia tinggi. Okay, kat bagian belakang kita ada suhu sekitar 40 ke 39 40 38. Sejuk jugalah. Nak main Aspart 9, ini peranti yang saya sangat recommend untuk anda. So kalau nak tahu, dekat Redmi Note 9S ni dia ada game turbo. Inilah game turbo. Saya dah setkan berapa jenis game untuk letak kat sini. Anda bolehlah secara manual letak game
kat sini. So dia akan optimize sebelum anda main game. Jadi sekarang kita nak test game seterusnya, iaitu PUBG Mobile. Game ni best sebab kita nak test gyroscope. Jadi sekarang kita berada dalam game PUBG Mobile. So setting dulu paling penting nak tengok. Okay, dia ada HD graphic setting, frame rate high, HDR tak reguna. So dekat semua kita ada ultra. Okay, basic lah macam ni. Sebabkan kalau saya guna untuk Snapdragon lain, macam Snapdragon yang 730 pun grafik dia sekadar HD sahaja. Kalau nak tinggi, anda mungkin guna GFX tool ke untuk HDR setting. Jadi saya akan test domination untuk kita test suhu, kita nak test dia punya grafik semua atau tak, dan juga kita nak test sama ada gyro dia boleh function dengan baik ataupun tidak. Jadi jom kita mula. Jadi sekarang kita berada dalam game PUBG Mobile. Dia punya grafik setting memang smooth. Memang mantap grafik dia. Kok lah nak ada frame drop ke apa kan? Tak ada, smooth. So sekarang kita nak test gyro pula. Mana dia ada gyro? Okay, kat sini gyro. You always on. Kita test gyro. Jadi sekarang kita tengah test gyro dia. Okay, apa yang anda boleh nampak ialah agak smooth lah kat sini gyro dia. Boleh pakai. Tengok gyro dia macam mana. Kemungkinan nampak macam ada sedikit lagging lah kan, tapi boleh lah kot nak main. Apa pendapat anda? Saya sebab jarang pakai gyro ni. Alah, kena tembak lah pula. Yes, menang. Mantap. Alah, bukan MVP ke? So tak apa, jom kita tengok dia punya suhu. Okay, first kali suhu kat bahagian depan. Okay, kita guna HD graphic setting. So graf suhu dia sekitar 39 ke 40. Okay, tak panas. So boleh lah nak main PUBG kan. So kat bahagian belakang pula, suhu dia sekitar 39 ke 41 42 41 42, macam tu lah. So bagi saya, kepanasan macam ni okey, tak ada masalah. Cuma tentang gyro tu saya tak berapa pasti lah, sebab saya main macam tak berapa okey. Bagi saya lah, tak tahulah bagi anda yang seorang peminat gyro. Sebab saya jarang guna gyroscope ni. Jadi sekarang kita nak tukar game. Kita nak tengok game apa lagi. Api percuma, Free Fire. Jom kita start. Jadi kita berada dalam game Free Fire. Jom kita tengok dari segi setting. Kenapa setting kecil sangat? Okey, dekat sini kita ada graphic ultra, very high, high dan juga on untuk shadow. Jom kita main satu game. Jadi kita berada dalam game Free Fire. Okey, nampak gayanya grafik dia smooth walaupun semua setting high. Okey, tak ada masalah. Jadi peminat Free Fire, anda boleh main game Free Fire ni tanpa sebarang masalah grafik. So saya akan main satu game ni sampai habis, dan kejap lagi kita nak tengok dia punya suhu. Kenapa macam gelap main screen ni? Rasanya dah set kepada yang paling tinggi. Inilah salah satu dia punya kelemahan screen. Dia tak berapa cerah sangat. Dua-dua orang kat sini. Menang cerita dia. Booyah, shoot time. So kita tengok dia punya suhu. So dekat bahagian depan dia ada suhu sekitar agak panas, 42.5. Okay, 43.4, 43. 45. So suhu kat bahagian depan ialah sekitar 44.5 ke 45. Pelik. 46 pun boleh jadi. So agak pelik ya kat sini. Inilah game Free Fire, api percuma, tapi dia punya suhu agak panas. Pelik lah game ni. So tak apa, kita test kat bahagian belakang. So kat bahagian belakang kita ada suhu 43 ke 44. Okay, memang agak panas game Free Fire ni. So saya tak sure lah, game-game lain pakai grafik tinggi okay pula, Free Fire ni panas lah pula. Macam mana ni? Tapi nak main game Free Fire ni, kat sini grafik dia okay lah semua. So sekarang selepas Free Fire, kita akan main game Mobile Legends Bang Bang. Kita berada dalam game Mobile Legends Bang Bang. Okay, first kali lah kita nak tengok settingnya. Hari tu saya ada post setting dia, yang setting dia tu tak berapa ngam kan. So kat sini kita tengok. Okay, kita ada HD mode, HFR mode tak ada. Kita boleh guna high graphic setting kat sini. Kita onkan semua. Okay, so kalau tengok kat sini, dia tak ada HFR mode. Saya punya warnanya ialah 4GB RAM, 64GB memory Malaysia set. So kita akan main satu game brawl. Tengok kenapa nampak macam lagging ni. Alamak, tak best lah sini. So kita akan main satu game brawl. Jadi hari tu saya adalah tengok kan, saya adalah buat macam post dekat komuniti saya, yang saya tanya sebabkan grafik dia tu tak ada HFR, kenapa? Dan saya tengok lah ada seorang ni komen sebab kemungkinan dia perlukan 6GB RAM, 108GB memory, warnanya lebih besar berbanding yang saya guna sekarang ni. So kalau anda sedang guna 6GB
RAM, 128GB memori dan anda main Mobile Legend, apa kata anda komen kat bahagian bawah. Saya nak tahu jugalah grafik paling tinggi boleh guna apa. Sebab saya pun macam pelik-pelik kan. Sebab sebelum ni saya guna Realme 6 Pro, saya guna ada Ultra Setting, ada HFR Setting lagi. Tapi yang ini nampak macam tak ada HFR Setting dan dia ada lagging ataupun frame drop. Nak kata ping-ping hijau ni. Ini rasanya grafik. Saya tak tahulah itu disebabkan MIUI ke apa ke, saya tak sure. Sebab selama ni saya test guna peranti Xiaomi, tak adalah HFR setting lagi. Saya tak berapa sure lah kenapa. Sebab Malaysia set ke? Sebab wiring yang rendah ke? Itu menjadi soalan lah bagi saya. So saya cadangkan kalau nak main game Mobile Legends kat sini, pastikan anda turunkan sedikit grafik lah. Saya pun sebenarnya tak berapa sure lah. Sebab sebelum ni kita dah test kan game-game macam PUBG, kita main Aspart 9, semuanya game smooth je grafik dia. Tapi datang kat Mobile Legend ni, grafik dia alamak, ada frame drop, tak best lah macam ni. Sebab ramai yang nak beli, saya sure mesti ramai yang nak beli ni. Tapi kalau tengok macam ni, saya nak recommend untuk Mobile Legend ni pun tak berapa berani lah sangat kan. So kita dah kalah main game Mobile Legend Brawl. Tapi apa yang saya suka lah, dia punya suhu tak terlalu panas. Okay, tengok kat bahagian depan, suhu dia dah sekitar 40. Okay, kita tengok atas bawah semua keliling, dia tengok 41 paling panas kat sini. So dia taklah terlalu panas berbanding dengan Free Fire kita main tadi. Okey, kat bahagian belakang kita dah suruh sekitar 40 39 40 lah paling tinggi kat sini. So agak sejuk jugalah nak main Mobile Legend. Tapi itulah, grafik dia menghampakan sedikit lah kenapa Redmi. Jadi saya mengharapkan Redmi dia update lah untuk dia punya grafik setting Mobile Legend. Tapi kita sekarang nak test Honkai Impact. Inilah dia Honkai Impact. Okey, first kali kita nak setting grafik. Tengok macam lancar je. Okey, grafik setting kat sini kita guna yang paling tinggi, kualiti 4. Okey, kita save, confirm, home dan kita main satu game. Lepas tu kita check suhu macam biasalah kan. So kalau tengok grafik dia memang mantap, memang mantul. Mana warning, mana boss, ini boss ke? Alah no halah boss. Memang best lah grafik dia. So saya sangat sarankan lah kerana nak main Honkai Impact kan. So inilah peranti yang saya boleh katakan antara yang terbaik nak main Honkai Impact. So kita nak test suhu dia kejap. Okay, satu game je kan. Alright, nice. So suhu kat bahagian depan kita ada suhu sekitar 40 42. Kat sini agak panas. Okay, 42 paling tinggi kita jumpa. Okay, kat bahagian belakang satu game je baru kan, 42 lah. So kat bahagian belakang kita ada suhu pun 42 juga kat bahagian belakang. Okay, kita pusing-pusing mana tahu dapat lagi tinggi. Okay, paling tinggi ialah 42.6. so suhu untuk Honkai Impact ni agak panas sedikit lah. So kita akan cuba game terakhir kita, iaitu PES 2020, home screen PES 2020. Okay, first kali kita nak tukar. Alah, salah bahasa ke ni? Alamak. So kita nak tukar dulu, kita nak settingkan grafik video. Okay, so kita akan gunakan grafik paling high. Inilah grafik paling high dan juga 60 frame per second. Jadi kita berada di padang PES 2020. So kalau tengok dari segi grafik, okay, smooth, tak ada masalah kat sini. Okay, nak kata macam ada frame drop pun tak nampak lagi lah setakat sekarang. So bagi saya nak main PES 2020 ni, okey, tak ada masalah. Tapi kita tengok suhu dia macam mana nanti. Kejap lagi kita test. Saya akan paste-kan satu game dahulu. So apa saya boleh katakan tentang dia punya grafik ialah smooth. Cuma kalau nak tengok kat sini, saya lari kan, dia macam ada tersekat-sekat sikit. Saya tak sure kenapa. Okay, anda boleh tengok dia punya grafik tu, dia smooth tau. Tapi sekat-sekat tu macam kurang sikit lah. Kalau orang yang agak cerewet dengan grafik, dia tak apa suka benda macam ni. So kalau anda jenis memang mementingkan grafik, saya rasa mungkin anda tak berapa minat grafik macam ni. Percaya, serius lah. So kalau anda tak kisah, better untuk turunkan sedikit grafik dia. Okay, sebab kalau tengoklah, saya cuba lari ke sini tengok. Okay, so anda boleh tengok dia punya grafik tu macam tersekat-sekat sikit. Okay, so tak apa. So kita dah habis game kita, walaupun grafik dia tersekat-sekat kan. Okay, kita tengok suhu dia macam mana. So suhu kat depan sekitar 44. Okay, agak panas kat situ. 44 ke paling tinggi? Okay, 45.2 paling tinggi untuk PES 2020. Memang panas peranti ni kalau main PES. So kat bahagian belakang pula kita ada suhu sekitar, okay, kita cari kat yang paling panas, 45. Okay, 45
5.2. Lebih kurang macam depan jugalah suhu dia. So kalau nak main macam saya rasa Free Fire dah juga PES 2020 je yang panas. Okay, kita recap balik game yang kita dah main. Okay, untuk Call of Duty tak ada masalah, grafik boleh guna setinggi yang boleh. Untuk Aspana kita boleh high quality juga dan tak ada masalah untuk main. PUBG Mobile ada grafik setting HD. Okay, dan juga saya tak apa sure lah tentang gyroscope dia. Apa kata ada komen kat bahagian bawah. Kemudian kita ada Free Fire. Free Fire ni game dia okay, cuma dia agak panas sedikit. Kemudian kita ada Mobile Legend. Ini salah satu game yang bermasalah kat Redmi Note 9S ni, sebab grafik dia tu tak ada HFR mode. Mungkin sebabkan ini ialah waring paling rendah, iaitu 4GB RAM 64GB memory. Mungkin anda tak percaya. Okay, saya tunjuk. Ini dia 4GB RAM 64GB memory. Alah, kamera tak nak fokus pula. Tu dia. Okay, so kemudian kita ada game Honkai Impact. Untuk Honkai Impact memang cun, mantap, terbaik, no hal untuk Redmi Note 9S. Kemudian kita ada PES 2020. Untuk PES 2020, grafik dia macam tersekat-sekat sikit, tapi masih lagi smooth. Saya sarankan teruskan sedikit grafik setting. So untuk Redmi Note 9S, nak main game memang tak ada hal, kecuali Mobile Legend lah, dia ada masalah sedikit. Dan saya harap Redmi dia fix bug yang ada dekat sini. Okay, saya tunjuk kat sini. Kat sini mungkin anda nampak lah, dekat bahagian tepi ni kan, nampak macam gelap-gelap, macam ada shadow gelap. Itulah screen bleeding. Jadi apa pendapat anda tentang Redmi Note 9S? Yang saya guna ni ialah update latest 1 hari bulan 3 tahun 2020. Dan apa kata anda nyatakan di bahagian komen di bawah pendapat anda Redmi Note 9S? Jadi jangan lupa like, subscribe dan juga share. Lawa belakang dah. Terima kasih. Jumpa lagi.